Masa rakaat kedua imam baca slow, tapi masa rakaat ketiga imam baca laju. Kita baca Fatihah pun tak habis lagi. Adakah kita perlu terus rokok mengikut imam atau teruskan baca Fatihah walaupun terbatas solat jemaah? Baik, rakaat pertama okey, sama-sama dapat semayang bersama imam. Rakaat kedua imam baca cepat sangat. Nak lepas sama-sama amin solat isyak, ghairil maghdubi alaihim waladdallin, kita pun ramai-ramai amin terima inna atayna kal kausar. Ah sudah, kita pun balik yang dah nak kejar dah ni, terima Allahu akbar, kita baru ihdinas siratal mustaqim. Tak boleh rokok, nampak, teruskan perhabiskan Fatihah. Neh, kita dikira muwafiq, perhabiskan Fatihah. Neh, yang kita boleh rokok ni kita terlambat naik. Nah, tu imam telah naik berdiri, kita masih lagi sujud yang kedua kat pertama. Bila kita bangun balik, tu imam rokok balik. Ah, dipanggil masbuk, barulah rokok bersama dengan imam. Nah,